Next kita nak tengoklah how does the fungi uh, how do the fungi are classified. Okay kita akan classify fungi based on spore bearing structure. Awak hanya perlu tahu apa yang saya explain ni sahaja Awak tak perlu explain sebenarnya Awak hanya perlu tahu bahawa Dia ada zygomycota, adalah ascomycota And dia adalah basidiomycota Okay, untuk yang uh, basidiomycota Ialah yang gemuk-gemuk uh, ni Yang zygomycota ni lainlah. Saya Nanti kita akan tengok satu persatu So ingat zygomycota, ascomycota and basidiomycota Kenapa dia dipanggil zygomycota, ascomycota, basidiomycota Sebabkan structure yang um, <coughs> Sorry structure yang dia pegang spore itulah yang akan membagi nama kepada uh, kepada nama of the phylum of the fungi. Alright. So kita akan start dengan the phylum Zygomycota. Okay, untuk phylum Zygomycota contohnya adalah the uh, Rhizopus species. Okay, Rhizopus sp ataupun black bread mold. Okay, roti tu yang awak selalu nampak tu yang warna hitam itu, okay, yang warna kebiruan itu itu adalah Rhizopus. eh. dia sebenarnya adalah tipikal Typical ni lah, uh, typical uh, fungi. Dan dia adalah important decomposer. Kalau awak, you bayangkan, kalau roti awak dah rosak ni tetapi tidak ada fungi tu, macam mana uh, roti awak tu nak diuraikan supaya tidak berbau kan? So jadi dia adalah very very important uh, decomposer lah, zygomycota rhizopus sp. Dan kenapa ia dipanggil, uh, kenapa ia dipanggil zygomycota disebabkan dia punya sexual reproduction itu adalah dia menghasilkan zygospore yang develop in zygosporangia. So basically, uh, untuk memudahkan kefahaman, okay, dekat fungi itu okay, akan ada satu struktur yang dipanggil zygosporangia. Zygosporangia. Dalam zygosporangium itu, okay, akan ada zygospor, okey? Dalam zygosporangium akan ada zygospore. Hence, di spore bearing structure iaitu zygosporangium yang develop di zygospores, maka lahirlah nama dia zygomycota. Satu perkara yang saya nak bagi tahu, okay, um, kenapa, how can we know dia adalah fungus? Awak tengok perkataan ni. Mice ni. M-Y-C ni. Bila ada M-Y-C iaitu myces ke, eh, myces ataupun mycota, ia merujuk kepada fungus. Okay, my-M-Y-C- something tu dah merujuk kepada fungus. Zygomycota, fungus zygospore. So ingat tu saja eh, zygospore dia ada fungus. Okay, so zygospore eh. Alright, itu adalah zygomycota which is contohnya adalah Rhizopus and, uh, sp. So ingat zygo z, ingat zygomycota, ingat Rhizopus, Zopus, Zopus, Z, Z. So awak ingat tu. Z, Z and awak ingat zygospore. Awak ingat zygomycota, awak ingat zygospore. Contohnya adalah Rhizopus. Okay, ada word Z di sini. Okay, itu saja yang awak perlu ingat. Okay, the rest of you don't have to know. Alright, ah uh, ini yang saya katakan tadi zygosporangium tadi bila adanya this ah uh, bila adanya fusion of the ah uh, uh, adanya fusion of this mycelia jantan dan betina apa yang berlaku bila mycelia jantan dan betina ini akan fuse basically adanya sexual reproduction dia akan membentuk satu structure satu kantung lah If you like okay, yang dipanggil zygosporangium. Dalam zygosporangium ni akan adanya a uh, zygospore. Okey dalamnya akan ada banyak zygospore. So uh, this zygosporangium hanya develop dekat fungi zygomycota. Itu okay, saja. Itu adalah yang first. Yang kedua kita ada the second phylum of the fungi iaitu phylum ascomycota. Untuk Ascomycota ini, dia bentuk dia macam lain sikit lah. Dia macam jenjarum-jenjarum -jen ini. And dia punya contoh adalah penicillium. Okay. Sekejap saya nak google. Dia punya ejaan ni. 1L ke 2L. Sekejap eh. Okay, betul lah eh. Uh, untuk azygomycota, ascomycota ini memang contohnya adalah penicillium double L. Okay, contohnya adalah yeast. Okay, basically yeast tu dia adalah fall under ascomycota. And then uh, contohnya adalah moles. Okay, tetapi awak hanya perlu tahu contoh saja iaitu penicillium. Okay, penicillium ni sangat penting sebab apa dia menghasilkan antibiotik, sorry eh. Dia menghasilkan antibiotik penicillin. Nanti kita akan tengok uh, importance of fungi eh. This one eh. Nanti kita akan tengok. Menghasilkan antibiotik penicillin. So, asco, this penicillium dia adalah ascomycota sebab apa? Dalam, uh, kalau dalam zygosporangium, dalam zygomycota tadi adanya zygosporangium. Okay, untuk Uh, ascomycota dia tidak ada asporangium uh, tetapi dia akan ada satu struktur yang kita panggil asci eh ascus dalam ascus ni dalam satu struktur ini okey di struktur kita panggil AS, satu kita panggil ascus kalau banyak kita panggil asci dalam ascus ini akan ada banyak ascospor ingat ascospor so dia adalah ascomycota okey untuk seksual, uh, sexual sexual spore dia kita panggil ascom ascospor Okay, kenapa dia panggil sexual spore? Sebab dia terhasil daripada sexual reproduction. Okay, ascospore, ascomycota dalam apa? Ascus. Contohnya adalah penny, penicillin. Alright, itu jawab kena tahulah. Okay. dalam ascus ada ascospore. Ascospore itu adalah sexual spore untuk ascomycota. Contohnya adalah penicillium. Itu saja. Alright. Alright, inilah yang awak perlu, uh, yang ni masa se, actually eh, masa se matrik lu se memang kena belajar benda ni. I ingat lagi, menangis aku belajar benda ni eh. Sekarang you tak perlu, tak you don't have to know lah. Yang awak perlu tahu adalah apa yang saya explain just now saja, Okay Akan adanya fusion lah, contohnya yang ni uh, akan adanya uh, karyogami, akan adanya fusion of the, uh, akan adanya fusion of uh, spores, Okay, You boleh nampak lah, adanya ascus di dalam ascus ni. Okay, yang ni ada structure ni yang kita panggil ascus. Alright, tu saja, cukup. Last one adalah kita ada this Basidio eh. Basidiomycota Basidio ini basically adalah club moss. Eh. Basically adalah the club fungus. Eh, club moss pula. Sorry. sorry. So, dia adalah club, club, fungus. Fungus yang awak makan tu yang berbentuk macam cendawan tu itulah yang ialah cendawan uh, Mario tu. Okay, Super Mario tu tu adalah Basidio Okay, awak ingat Basidio Awak ingat um, macam nak ingat eh? Apa pandalah awak ingat? Okay, bahasa adalah a uh, club moss. And contohnya adalah agaricus, agaricus species. Okay, and uh, untuk bahasa eh, basically uh, untuk uh, a nama pun uh, a maksudnya sekarang sexual spore dia adalah basidio Basidio spore tambah je. Ambil basidio tambah spore. So basidio spores develop dalam apa? Dalam basidia ataupun satu struktur yang kita panggil basidium. Okay, dekat basidium ini akan adanya attachment of basidio spore. Okay, the structure is called basidium. Tetapi the spore itself, we call it basidiospore. Kalau satu basidium, kalau banyak-banyak, basidia. Okay. Ini ada actually terbalik ini terbalik ni. Jadi sebenarnya gambar ni sepatutnya dia terbalik ke bawah. Sebab apa? Basically dia akan macam ni lah. Kalau awak nak tengok eh, kita ambil club moss ni. Cendawan busut. Yes, that's the word. Dia nak aku fikir apa benda. Cendawan busut itu, okay, dekat bawah yang macam payung tu akan ada insang eh. Ada gills. Dekat gills tu, you ambil satu gills, you tengok dalam mikroskop, you boleh nampak adanya this uh, a lot of basidium. Dekat sini adanya basidium ataupun adanya basidia yang gemuk like this. Dekat basidium tu akan ada banyak halus-halus yang kita panggil basidiospor. So, dia terbalik lah. Gambar ini dia dah ter, uh, dia, dia dia tegakkan ke atas tetapi gambar ini adalah merujuk gambar yang betul di mana yang dia adalah berada dekat bawah lah. So ingat eh basi, basidio mykota, sexual spore dia adalah basidiospore spore develop in basidium. Okay. Kalau ascomycota ascospore berada dalam ascus. Kalau uh, kalau zygomycota dia punya sexual spore adalah zygospore berada dalam zygosporangium. Okay. Itu saja. So ini adalah the differences between the phyla and the fungi. Okay, ini adalah uh, basically the the phyla and the fungi. Kita ada zygomycota, contohnya adalah rhizopus, sexual spore is zygospore and then kita ada uh, ascomycota okay? contohnya adalah penicillin yang masihkan penicillin yeast itself itu adalah sakar ada uh, saccharomyces itu dia adalah uh, ascomycota and sexual spore adalah ascospor basidio Mycota dia punya sexual spore adalah agaricus and dia punya sexual spore adalah basidiospora contohnya adalah agaricus dan awak boleh tengok sini eh yeast tu, the saccharomyces cerevisiae betul tak dia fungus cuba tengok nama dia ni saccharomyces yang mana yang menunjukkan perkataan mana Word mana yang menunjukkan dia adalah uh, spore? This one eh. Awak boleh nampak. My, my cyst. Uh, sorry, spore pula. Fungus. Awak boleh nampak kalau ada MYC ini, ini memang merujuk kepada fungus lah. Okay. Senang je nak kenal. Okay. Saccharomyces, yeast. So my, MYC tu, itu adalah merujuk kepada fungus. Mycota, mycota, mycota itu merujuk kepada fungus lah. Okay. Dan uh, yeah, uh, table yang ni telah disediakan untuk dengan lebih detail lah. Okay, contohnya dia adalah this one adalah conocytic ataupun acetate hyphae. This one acetate hyphae manakala bas, basidon uh, basi ni lah memang acetate hyphae lah. Okay, secara laju important of fungi adalah decomposer as I said eh. Uh, fungi ni memang important decomposer sebab dia akan uh, digest the, the, decaying material and then dia akan absorb. Everything yang mati memang fungi akan uh, digest. Okey, awak mati dalam kubur nanti memang daripada bakteria datang, fungus juga akan uh, pecahkan awak supaya dia absorb and then awak akan terlerai di dalam tanah. After that, whatever is there in you, nutrient, nitrogen, everything, dia akan back kepada soil lah. Dia akan kembali ke tanah. That's why lah, uh, daripada tanah kita diciptakan, daripada tanah juga kita dikembalikan. Thanks to fungi eh. <laughs> Yang kedua dia adalah symbion, symbion Symbion means that again dia akan hidup bersama dengan organisme lain Okey, Contohnya adalah mycorrhizae eh. Myco itu merujuk kepada uh, myco, myco itu merujuk kepada fungus Rhizae itu adalah from the word rhizoid Rhizoid itu adalah merujuk kepada akar eh. Jadi apa yang kita boleh katakan Basically mycorrhizae adanya fungus dekat akar Fungus ini apa yang berlaku adalah um, Kalau saya tengok gambar di sebelah ini Senang saya tunjuk gambar Basically uh, Pokok yang tidak ada fungus dekat akar dia, dia akan lebih kecil Tetapi kalau pokok itu dekat akar itu adanya fungus Adanya mycelium of the fungus ini Basically pokok itu lebih besar Sebab apa? Pertama awak kena faham eh Plant itu akan provide apa? Plant itu akan provide carbon dioxide Sorry carbon dioxide Plant akan fix carbon dioxide dan akan become glucose Glucose itu dia akan bagi dekat fungi Nah fungi ambillah glucose aku Okey tetapi fungus ni ada kerja lain apa yang fungus ni buat fungus ni dia adalah mycelium betul basically dia akan uh, dia akan panjang dia akan mencapah dalam tanah dan apa yang dia buat dia akan absorb all the water water nutrient ataupun uh, all the minerals daripada tanah yang dekat lebih dari kawasan dia tu Dia akan absorb dan dia akan bagi siapa dia akan bagi plant that's why basically dia akan macam almost lah form secondary root lah Okey, dia akan macam form uh, akar yang kedua untuk plan. Dan awak boleh nampak eh, plan yang tidak ada fungi, let's say buah pokoknya besar ni je, buahnya banyak ni saja. Tetapi bila ada plan and then ada pula association this mycorrhizae association, myco merujuk pada fungi, rhizae tu merujuk pada akar, adanya uh, akar dekat uh, fungi ni ada dekat akar, you boleh nampak pokok ni makin lebih besar dan uh, lebih banyak buah. So, ini adalah mutualism. Okay, sama juga macam gambar ini. Yang tak ada fungi besar ni. Yang ada fungi, hang kau punya lah besar. Alright. Kalau awak kurik tanah memang awak akan nampak kalau ada warna putih tu, itu adalah uh, fungus. Jangan buang. Dia adalah membantu kepada plant. Plant bagi glukos dekat dia. Apa yang... Uh, fungus ni bagi dekat plant, dia akan bagi all the water and the ni uh, inilah minerals. Okay? Dan so, daripada itu adanya lichen, saya eh? lichen ni adalah association between fungus and a green algae. Again, fungus apa yang fungus buat? Green algae akan bagi uh, glucose kepada fungus tetapi fungus akan bagi the minerals lah, dia akan provide the water kepada uh, mineral. Kalau dengan pokok, kita panggil mycorrhizae association. Kalau dengan dengan algae, kita panggil lichen. Tetapi association dia sama je lah. Okay, basically uh, Hmm, yelah, itu je lah kot. Dia akan bagi, uh, fungus akan bagi glukos sorry fungus akan bagi ada nutrien sebab dia ada banyak akar yang dia ada uh, hyphae high yang merebak kan mycelium yang merebak water and everything algae akan bagi glukos kemudian fungi juga yang important dia adalah uh, pathogen dia akan menyebabkan penyakit okey contohnya adalah this one lah adanya candidiasis ataupun yeast infection dekat dalam mulut you boleh nampak adanya this one adalah candidiasis okey dia boleh menyebabkan penyakit dekat awak dia juga boleh menyebabkan this what we call ringworm dia macam kayap lah you know The okay, kayap itu actually adalah daripada fungus you boleh nampak eh. Yang bulat itu yang macam gatal-gatal itu itu adalah fungus. So dia adalah pathogen boleh menyebabkan penyakit. Okay, itu adalah the important of yang ketiga. Dan selain daripada human, okay, selain daripada animal dan human, dia boleh menyebabkan penyakit pada human. Contohnya candidiasis ini, dia juga boleh menyebabkan penyakit dekat plant bila adanya fungus attack plan memang buah peach ni juga akan matilah you boleh nampak eh this are uh, this uh, corn pun akan rosak dan actually kalau yang uh, ada yang macam karat-karat dekat plan tu kan sebab pokok itu adalah fungus. So dia basically akan menyebabkan kerosakan kepada plant. Tetapi itu juga adalah the importance of fungi lah. Sebab dia nak control the population dan sebagainya. Dan again fungi eh, contohnya Saccharomyces cerevisiae itu, yeast itu memang important untuk pembuatan roti dan juga uh, wine lah for the wheat and uh, for the sorry for the uh, bread making and juga winery and the brewery. Awak makan tuak semua tu kan, itu awak adanya pemeraman kan, awak letak yeast tu, itu basically adalah untuk adanya commercialization of the food lah, the fermentation of the food. Okay, itu adalah uh, the importance of fungi in term of food production dalam untuk bread making dan juga pembuatan wine. Okay dan juga penicillin eh ada tadi saya dah cakap penicillin itu dia akan menghasilkan antibiotik penicillin itu adalah satu orga, satu molekul ataupun yang dihasilkan oleh penicillinium yang membunuh bakteria kalau awak tengok ni adalah penicillinium itu penicillin tu adalah the fungus awak boleh nampak di keliling dia tu akan macam tidak ada apa This one adalah bacteria eh. This one adalah bacteria. Tetapi you boleh nampak eh dekat keliling am um, penicillium itu tidak ada bacteria pun yang hidup. This one adalah sterile environment. Sebab apa dekat sini penicillium menghasilkan penicillin yang membunuh the bacteria dekat sini. Bila bakteria tak boleh nak grow dekat sini maka you boleh nampak adanya di sterile environment. This sebab apa penicillin itu menghasilkan penicillin membunuh di Staphylococcus aureus mem tidak membenarkan dia hidup dekat sini. So penicillin inilah yang kita ambil and then kita commercialize menghasilkan dia antib antibiotik kepada human. Okay, thank you.